Polis sedang mengenal pasti identiti seorang lelaki yang memakai pelitup muka sambil bertindak mencuri wang dari tabung surau Asyuhadah di Taman Suria Pendamar di Klang Selangor awal pagi semalam. Kelibat suspek lelaki yang memakai kemeja T bercorak putih, berseluar jin serta beg di pinggangnya itu dirakam sistem kamera litar tertutup CCTV sekitar jam 3 hingga 4 pagi. Kejadian disedari imam surau yang datang untuk menunaikan solat subuh. Peti berkenaan diletakkan berhampiran mimbar hadapan ruang utama jemaah bersolat. Ketua Polis Daerah Klang Selatan, Superintendent Syamsul Amar Ramli berkata, pihaknya telah menerima laporan daripada pihak pengurusan surau berkenaan. Suspek terbabit dikatakan telah memanjat tembok pagar dan mengupil grill pintu surau menggunakan besi sebelum mengambil peti besi wang tunai berkenaan. Polis sedang giat mengesan identiti suspek terbabit dan percaya tangkapan akan dilakukan dalam tempoh terdekat. Kes disiasat mengikut Seksyen 379 Kanun Keseksaan, iaitu mencuri.